fight. Round one. Fight. Round two. Fight. Do Round four. Fight. KO.
신이나란다. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. You lose. Round 1. Fight. KO.
Fight. Do it! Moment de la victoire. J'adore.